الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ونصره إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, mari sama-sama kita menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah dengan mengajarkan segala perintah Allah, dengan melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dalam masa yang sama meninggalkan segala larangan Allah. Karena itu adalah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak terkecuali ke atas seluruh jasad-jasad manusia yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, mari sama-sama kita mendengar firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim yang berbunyi, Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yang bermaksud, wahai manusia yang memiliki jiwa yang tenang, wahai manusia yang memiliki jiwa yang bersih dan suci, kembalilah kamu
kepada kerajaan Tuhan, dan masuklah kamu ke dalam golongan hamba-hambaku yang beriman dan soleh, dan masuklah kamu ke dalam syurga. Sidang jemaat yang dimuliakan, di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan kepada kita ada satu golongan manusia yang hati dan jiwanya dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala semasa hidup di atas muka bumi, maka dia dimatikan oleh Allah dalam membawa jiwa yang bersih dan suci, yang tidak dipalit dengan dosa dan noda. Dan di akhirat mereka adalah tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dipersilakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memasuki syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwanil muslimin, 4 hari yang lalu kita menyambut Aidul Fitri, kita menyambut Hari Raya Fitrah, kerana kita melalui jihad dan perjuangan selama 1 bulan mengharungi rintangan perjuangan Ramadan, dan manusia yang bisa melalui ujian Allah sebulan di bulan Ramadan ini dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan satu anugerah, yaitu anugerah fitrah, yaitu anugerah dibersihkan oleh Allah akan jiwa-jiwa, kerana Aidil Fitri yang bermaksud kembali menjadi suci. Aidil Fitri kembali menjadi fitrah, seperti semula jadi setiap manusia lahir di muka bumi ini dari perut ibunya yang suci daripada segala dosa dan noda. Apabila kita membayar zakat fitrah, itulah sebenarnya zakat menebus jiwa dan jasad, sehingga kita menjadi hamba yang bersih dan suci di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwanil muslimin, Allah memperingatkan kepada kita, qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Amat beruntung dan berjaya bagi hamba-hamba Allah yang berusaha membersihkan jiwanya terhadap Allah dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah menyatakan, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah terlalu kasih kepada hamba-Nya yang bertaubat dari segala dosa dan berusaha membersihkan hati dan jiwa. Ikhwanul muslimin, sempena kita berada di Syawal yang mulia ini, sempena kita telah melalui kemenangan Aidil Fitri, artinya hari ini jiwa kita dibersihkan oleh Allah. Dan insya Allah kita termasuk dari golongan yang dijanji oleh Allah sebagai itqun minan nar, manusia yang dimerdekakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada azab neraka. Karena sebulan di bulan Ramadan adalah bulan jihad, kita telah berjuang membebaskan diri kita, memerdekakan kita daripada gangguan syaitan dan hawa nafsu, sehingga kita bisa tunduk kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru itu, maka sama-sama kita terus menjaga kesucian jiwa kita, terus menjaga Aidul Fitri yang telah dianugerahkan oleh Allah ke dalam jasad kita, sehingga kita menjadi hamba yang bersih dan suci di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum bi taqwallah la'allakum turhamun. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah. 3 hari yang lepas kita telah menyambut peristiwa yang bersejarah, yaitu peristiwa ulang tahun kemerdekaan negara Malaysia yang ke-54, yaitu genap 54 tahun kita telah menjadi sebuah negara yang berdaulat, sebuah negara yang merdeka apabila ratusan tahun dijajah oleh kufar British dari Eropa. Setelah kita dimerdekakan, kemerdekaan itu merupakan suatu nikmat di antara nikmat-nikmat Allah. Bagaimana Allah menyatakan, wa in ta'uddu ni'matullah la tuhsuha. Seandainya kamu ingin menghitung seluruh nikmat Allah, nescaya kamu tidak bisa untuk menghitungnya. Dan kemerdekaan adalah suatu nikmat karena kebebasan, freedom daripada dijajah oleh kuasa kufar barat. Dan kita sebagai bangsa dan umat Islam adalah menjadi suatu kewajiban meletakkan cinta dan kasih kepada negara adalah suatu perbuatan dan suatu sikap yang wajib, kerana itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan hubbul watan minal iman, cinta kepada negara sebahagian daripada iman. Kasih kepada tanah air adalah bukti seseorang manusia itu memiliki iman. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, sikap cinta dan kasih kepada negara dipanggil sikap patriotisme ataupun patriotis, atau disebut juga sebagai patriotik, merupakan suatu sifat yang perlu dan wajib dimiliki oleh setiap individu muslim, yaitu merasakan negara adalah hak, meletakkan cinta dan kasih kepada negara, meletakkan kasih dan cinta kepada tanah air, kerana di dalam sesebuah negara kita tinggal. Kerana sesuatu bangsa yang tidak memiliki negara, bangsa itu akan merempat di atas muka bumi ini. Ikhwanul muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, sejarah telah membuktikan suatu bangsa di atas muka bumi yang bernama bangsa Kurdis tidak dianugerah oleh Allah dengan negara. Mereka menumpang di beberapa buah negara-negara Arab. Sebahagian mereka menumpang di bumi Iraq, ada yang menumpang di Jordan, Syria, Maghribi, Mesir dan Tunisia. Mereka adalah suatu bangsa yang ramai, tetapi mereka adalah suatu bangsa yang tidak memiliki negara. Dan akhirnya mereka menjadi bangsa yang merempat dan hina, kerana kepimpinan negara yang memiliki bangsa dan majoriti kaumnya telah membiarkan bangsa Kurdis begitu sahaja, kerana mereka adalah suatu bangsa yang menumpang dan tidak memiliki bumi dan tanah air. Ini suatu hakikat yang perlu kita menyadari. Oleh itu, kita sebagai bangsa Melayu dan umat Islam adalah menjadi suatu kewajiban meletakkan cinta dan kasih kepada Malaysia, kerana di sinilah kita tinggal. Di sinilah kita mengamal dan mengabdikan diri terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. 54 tahun kita merdeka.
adalah suatu sejarah apabila negara dijajah oleh Kristen, oleh bangsa Inggris dengan membawa 4 sistem, yaitu sistem ekonomi, politik, dan agama. Perkembangan dan penjajahan mereka telah merampas dan merompak kekayaan bumi negara ini. Kedatangan mereka telah memonopoli sistem pentadbiran dan politik di negara. Kedatangan mereka telah membawa ajaran Kristen dan kebudayaan Inggris di negara. Kedatangan mereka telah membolok, mendongkar, dan menodai sistem sosial di negara. Inilah sistem penjajahan British selama ratusan tahun di negara. Dalam tahun 57 kita telah dimerdekakan oleh mereka. 54 tahun kita merdeka. Malangnya sistem politik, ekonomi, sosial, dan peraturan yang berada di negara ini masih sama dengan sistem yang berada di British. Sedarakah kita, perlembagaan negara, rule of law, economic, social, and everything di negara ini 100% ditiru daripada sistem kerajaan England, dan sistem ini sama dengan sistem dan peraturan yang ada di negara-negara Great Britain. Ikhwanul muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, pemikiran kita masih dijajah. 54 tahun kita merdeka, pemimpin-pemimpin kita masih melaksanakan sistem penjajah. Pemikiran bangsa Melayu masih dijajah, dan segala hal ehwal kehidupan kita masih sama dengan penjajah. Ini adalah suatu perjuangan baru yang perlu dimulakan oleh bangsa Melayu dan umat Islam di negara. Bagaimana kalau kita melihat Inggris telah merampok hasil kekayaan negara. Inggris telah mengenakan cukai dan menekan bangsa Melayu. Inggris telah mengenakan sistem ekonomi kapitalis yang menyiksakan bangsa Melayu. Malangnya 54 tahun merdeka, bangsa Melayu juga terus merampak. Golongan manusia yang menjadi kroni pemimpin-pemimpin kerajaan membolok pajak dan kekayaan negara yang diberi secara nepotisme, memiliki ke arah kekayaan yang lebih kaya, manakala bangsa Melayu yang memiliki pendapatan sederhana terus mengekalkan kesederhanaan hidup, dan manakala orang-orang Melayu yang miskin terus dihimpit kemiskinan dan sedang menuju ke arah kehidupan yang lebih makmur. Ikhwanul muslimin, inilah hasil kemerdekaan negara 54 tahun yang berlalu. Marilah kita mengangkat bagaimana sejarah di bumi Arab. Apabila Prancis, Itali, Jerman, dan beberapa buah negara-negara Kristen Eropa menjajah beberapa negara-negara Arab. Hasilnya sesudah mereka memerdekakan bumi Arab, pemimpin-pemimpin yang memerintah kerajaan Arab melaksanakan suatu sistem yang sama dengan penjajah. Mereka semuanya negara yang berbentuk demokrasi berparlimen. Tetapi dalam siap-siap dan tidak resmi, pemimpin-pemimpin kerajaan Arab telah menukar sistem negara demokrasi berparlimen kepada sistem diktator berparlimen. Puluhan tahun lamanya rakyat ditindas, rakyat miskin terus merempatkan miskin. Lalu berlaku revolusi rakyat, sehingga rakyat di bumi Arab mengusir pemimpin-pemimpin mereka. Bagaimana rakyat Mesir mengusir Husni Mubarak, rakyat Tunisia mengusir pemimpin mereka, rakyat Algeria mengusir pemimpin mereka, rakyat Libya menjatuhkan pemimpin mereka, dan rakyat Syria sedang berusaha menjatuhkan pemimpin mereka.
Mengapa mereka jatuh? Mengapa pemimpin-pemimpin mereka dijatuhkan oleh rakyat? Kerana sejarah membuktikan kejatuhan seseorang pemimpin itu berlaku di waktu pemimpin itu melakukan kezaliman yang terbesar, sewaktu berlaku kezaliman yang paling besar, sewaktu berlaku rasuah yang terbesar, sewaktu berlaku penyalahgunaan kuasa yang terbesar, sewaktu berlaku penyelewengan pemimpin-pemimpin kerajaan yang terbesar, maka rakyat mereka telah menggulingkan pemimpin-pemimpin mereka secara revolusi. Ikhwanul muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal ini mengapa tidak boleh berlaku di negara ini? Mengapa tidak bisa berlaku di negara ini? Kalau pemimpin membina kekayaan, istri ketua kerajaan memiliki kemewahan yang melampau, memiliki barang kemas yang bernilai jutaan ringgit, yang memiliki intan berlian jumlah jutaan ringgit, sedangkan rakyat miskin dan papa terus dalam kepapaan hidup. Inilah hasil kemerdekaan. Inilah hasil sebuah negara demokrasi yang berdaulat. Adakah pemimpin-pemimpin di negara ini juga tidak terdedah dengan kejatuhan di dalam mana-mana general election yang akan mendatang? Ini adalah suatu amaran yang perlu dipahami oleh pemimpin-pemimpin kerajaan di negara itu. Justru itu, pemimpin-pemimpin di negara ini perlu bertaubat dan kembali ke pangkal jalan dan menyadari masalah rakyat dalam negara dan tidak menjadi pemimpin yang korupsi, yang merompok harta kekayaan negara untuk kepentingan pribadi dan kronisme. Ikhwanul muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi diingatkan kita sebagai bangsa Melayu dan umat Islam perlu meledakkan cinta dan kasih kepada negara Malaysia ini, kerana disinilah negara yang kita lahir, disinilah kita menjunjung perintah Allah, dan insya Allah disinilah tempat yang akan menjadi kubur kita di suatu masa nanti. Ikhwanul muslimin, di hari Jumat yang mulia ini, mari sama-sama kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud sesungguhnya Allah dan seluruh para malaikat sentiasa berselawat dan mengucap salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu sentiasa berselawat mengucap salam kepadanya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل هذه قرية آمنة مطمئنة وارزق أهلها بالتوفيق والهداية. اللهم اهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهد بتوفيقك مدبر هذه الأقطار ومشيرها أمدك الحارس لشريعتك ملكنا السلطان محمد كريم السلطان لولايتك دار النعيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.